الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Saya Rosita binti Putih, Pengetua SMK Seri Permaisuri, hari ini ingin menceritakan satu inovasi baru yang telah dicipta oleh Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Permaisuri, iaitu E Evidens, iaitu pendigitalan SKPMg 2. Antara objektif kenapa e-evidence dalam pendigitalan SKPMG 2 ini diadakan, pertama ialah untuk memenuhi ataupun merealisasikan hasrat KPM dalam pengurusan rekod dan evidence secara digital. Kedua pula ialah untuk mempercepatkan dan memudahkan akses kepada data dan evidence SKPMG 2. Ketiga adalah untuk mengurangkan keciciran maklumat kerana data dan evidence dapat dilakukan bila-bila masa sahaja. Objektif keempat ialah menyokong kelestarian alam kerana e-evidence tidak menggunakan kertas dan penggunaan bahan percetakan. Objektif kelima pula adalah untuk memudahkan PPS untuk melaksanakan tugas menilai dan membuat penyataan standard bila-bila masa dan di mana-mana sahaja. Sebagaimana kita semua maklum bahawa SKPMG 2 mengandungi 4 standard yang perlu diurus oleh pengetua dan warga sekolah. Standard pertama menjurus kepada kepimpinan pengetua dan guru besar. Di dalam aspek standard 1 ini, iaitu pengetua sebagai peneraju, pengetua sebagai pembimbing dan pengetua sebagai pendorong. Dalam standard 2 pula adalah pengurusan organisasi, di mana di dalam pengurusan organisasi itu terdapat 7 aspek utama. Yang pertama, pengurusan sumber manusia, pengurusan aset, pengurusan keuangan, pengurusan sumber pendidikan, kelima, iklim sekolah, keenam, pengurusan perpaduan dan ketujuh, pemuafakatan strategik. Berkenaan dengan standard ketiga pula adalah menjurus kepada 3 sektor utama di sekolah yang diurus oleh penolong kanan pentadbiran, penolong kanan kokurikulum dan penolong kanan hal ehwal murid, iaitu kurikulum, kokurikulum dan hal ehwal murid. Dan standard yang terakhir, iaitu standard yang keempat, adalah menjurus kepada pengajaran dan pemudahcaraan yang dilaksanakan oleh guru-guru di sekolah. Semua ini mempunyai evidence-evidence seperti pencerapan guru-guru. Harapan saya dengan adanya e-evidence ini, data dapat dikumpul dengan cepat, mudah dan dipercayai. Seterusnya, pengurusan sekolah menjadi cekap, efisien dan cemerlang, sekaligus membantu peningkatan kemenjadian murid.